Yelah, yang sikit sekarang ni dia depan terpanjir tak? Tak ada orang kayu dah ke train ni? Tak ada orang kayu. Okay, MTB, MTB. Mari toilet basikal. Sebab sini. Okay. Sekarang ni tengah ready. Ikut ni lah. Ikut kaya batal masing-masing. Gantar, tak ada minyak tu. Bukit lagi tu. Tak kuat tu. Ambil tolak. Ambil tolak. Ini dah bengkok. Bok. Buka sini. Balik ni dia punya apa ender tu mahal tu kat bukit dia. Okay, kami bersedia untuk teruskan perjalanan. Perjalanan pulang. Oh, baru geri. Okay, terbalik dah. Dah sini patutnya kena kuat. Ah, ada batu. Okay. Kecil. Alright. Oh, becak. Oh, ni batu eh. Oh, kena. Siplak ni basah ni. Point berhenti. Kena milu ais. Kembali dah kerja naik minah. Kena setting lagi ni. Macam gini. Ujung tak ada. Tak kuat lah. Jadi dia student. Ni. Bila aman. Bila api mana? Ya dah gitu. Dah mai gian lah. Dah rendah lagi. Pasal nak lagi saya nak peting. Tak ada lagi.